Kami melaksanakan projek Jiwa Murni ATM di Kampung Aus Seberang Bukit Iban. So projek ini dilaksanakan bertujuan untuk membantu rumah yang terbakar di rumah Encik Haji Yusof lah. So kekuatan anggota yang terlibat dari daripada pasukan gabungan 8 skuadron RJD, 11 skuadron Regimen Askar Jutera Diraja dan 11 skuadron Regimen Askar Jutera Diraja. Projek ini telah dijangka siap pada 5 Mei, sebelum 5 Mei. Hari itu juga sampai barang daripada Giat Mara. Bila sampai barang, dia orang terus mulakan kerja. Dan kepada tentera, itulah saya ucapkan terima kasih bertunggu-lumbur untuk menyiap ke rumah saya. Sampailah sehingga hari ini.